Batuk tu bukan penyakit. Batuk tu signal. Signal yang saluran pernafasan kita tengah meradang atau penuh dengan lendir. Kebanyakan ubat batuk dekat luar hanya fokus kepada menenangkan simptom. Dia buat tekak rasa berangin kejap, kurangkan rasa nak batuk, ada juga yang buat kita mengantuk. Batuk tu memang lega kejap, tapi punca sebenar batuk tu masih ada. Lendir dan radang kat dalam saluran pernafasan. Sebab tu ramai orang rasa, dah makan ubat, tapi esok lusa batuk datang balik. Masalahnya bukan sebab ubat tu tak bagus, tapi sebab fungsi dia berbeza. Khus Al-Hindi ni bukan painkiller yang hanya tidurkan saraf korang. Dia masuk sebagai biosolvent dan membebaskan kostenolide kat dalam sistem paru-paru kita. Dia bantu cairkan lendir, redakan radang dan membasmi kuman dari dalam. Khus Al-Hindi ni bukan untuk batuk sahaja, tapi sangatlah sesuai untuk yang demam, asma, resdung, paru-paru berayak dan yang seangkatan dengannya. InsyaAllah. Tapi bukan terus rawat. Khus Al-Hindi ni bukan ubat ajaib ya. Dia merupakan proses respiratory reset jangka panjang. Jadi kalau tuan-puan masih ragu, Khus Al-Hindi ni dah terima beribu feedback dari pengguna kami. Rata-ratanya semua positif. Halal ada, kelulusan mesti pun ada. So kalau nak ikhtiar, tekan je link kat bawah untuk dapatkan.